KPM. Apa khabar semua? Anda sedang menonton slot Mendengar Atas bersama saya Chris MJ untuk satu jam ni di mana kita nak fokus pada mata pelajaran reka bentuk grafik digital ataupun dikenali sebagai RGD bersama seorang guru yang cukup berpengalaman. Siapakah beliau? Jom kita saksikan. Okey murid-murid, untuk episod kali ini kita juga dibantu oleh Cikgu Bukhari dari Sekolah Pendidikan Khas Selangor Shah Alam selaku juru bahasa isyarat kita. Hai Cikgu, terima kasih. Ah ha, dan tanpa melengahkan masa lagi, jom kita bawakan ke studio Cikgu Aziz. Hai Cikgu. Hai. Apa khabar Cikgu? Terima kasih, sihat. Sihat ya Cikgu. Ha. Okey, baiklah Cikgu. Hari ini kita nak belajar eh uh, mata pelajaran reka bentuk grafik digital yeah. RGD tapi uh, topik apakah yang akan kita fokus hari ni cikgu silakan okey okey terima kasih Chris okey hari ini kita akan belajar berkaitan uh, modul 5 penghasilan karya reka, ben reka bentuk periklanan oh pengiklanan uh, yeah. ah okay. dalam bahasa inggerisnya adalah advertising advertising uh, okey okay. faham jadi seterusnya kita akan pergi kepada maksud periklanan. Yang ni adalah secara teori mm -hmm. apa maksud periklanan tersebut. Periklanan adalah komunikasi melalui media yang dibayar oleh syarikat ataupun organisasi. In uh, individu dengan menggunakan iklan yang dapat memberikan informasi kepada audien. Seterusnya bentuk pesanan dia adalah produk, perkhidmatan yang disampaikan melalui media percetakan ataupun elektronik. Hmm. Dan seterusnya kalau kita nak tengok periklanan itu dia ada ciri dia. Kalau nak tahu, yang pertama bersifat terbuka, faham. tidak peribadi, ringkas, kreatif dan menepati sasaran audiens atau pengguna. Okey, faham okay. cikgu. Okey. Seterusnya kita akan pergi kepada contoh. Kita tengok gambar eh. Ah. So gambar kalau sini kita tengok tujuan mempromosi itu adalah Uh, untuk nak menarik minat uh, nak bagi tahu kepada uh, pengguna. Kalau tengok yang pertama gambar tersebut kalau Chris apa gambar yang pertama tu? Yang tu a uh, coklat cookies. Okey, dia nama uh, ini kita namakan dia adalah papan iklan papan ataupun iklan. billboard. Okay. Selalu ada dekat lebuh raya kan ah, kita boleh selalu tengok. Okey. Nampak banyak juga. Okey, seterusnya iaitu uh, poster. Ah. Poster yang berkaitan dengan hentikan pencemaran. Okey, yang terakhir sekali mandangkan uh, Lapar tak tengok gambar Lapa, ni? Lapar cikgu. <laughs> Okey. Ni iklan berkaitan dengan uh, burger. Ah, Ataupun okay. mempromosi produk makanan. Okey. Okay. Jadi yang pertama tadi billboard. Ah, atau okay. papan iklan. Papan yang kedua iklan. Poster. poster. Yang ketiga iklan. Ah, promosi untuk produk makanan. Ah, promosi. Ah, Okey. Okay. Faham? Seterusnya kita pergi kepada kepentingan reka bentuk periklanan. Jadi kepentingan ini kalau kita tengok untuk slide yang ini ada tiga kita tengok yang tulisan garis tu okay. maklumat mesti jelas ringkas mudah faham okey maksudnya kalau iklan tu kita senang faham maknanya tu iklan tu terbaiklah hmm. okey dan yang kedua apabila iklan ni wujud ataupun kita menghasilkan iklan ia mudah untuk pengguna bandingkan antara apa iklan tersebut okey contoh kalau kita tengok yang dua ni okay. yang pertama itu adalah gambar produk kan Ya. Yeah. Okey, yang kedua gambar produk juga tetapi kereta. Okey. Okay. faham. Okey, yang ketiga ni tadi gambaran tentang kualiti produk. Yang pertama kita tengok poster yang warna merah itu produk tentang apa? Chris? Yang itu makeup cikgu. Aa. Betul tak? Ya, yeah, betul. Skin care. Ah, skin care. Okey, yang keduanya kita tengok aa, lebih kepada warna putih iaitu aa, ke, aa, yeah. mempromosi kereta. Ah iaitu gambaran tentang kualiti produk Atau perkhidmatan kepada audiens Okey hmm, Seterusnya apa? Kepentingan dia lagi Yang nombor empat Iaitu reka bentuk Periklanan mestilah kreatif Ma, Mudah diingati Nombor lima Menimbulkan keyakinan Nombor enam Iaitu kepelbagaian media dan platform Okey sebelah tu boleh nampak tak Chris uh, Poster tentang apa tu Pai -ti. Ah, Pernah makan tak? Pernah je Okey Dipindang kan <laughs> Dari uh, FPP Ya, pinang ha, ada Penang tapi ada. kalau kita tengok asal dia adalah ha. daripada Singapura. Singapura. Ah, ha, yang okay. ni adalah uh, poster berkaitan makanan dan dalam masa yang sama kita mempromosi. Kita ha. menyampaikan informasi kepada uh, pengguna. Uh, Okey. Jadi kat sini kita tengok kepada perbandingan. Okey, perbandingan dekat sini kalau kita tengok uh, media cetak dia ada dua. Okay. Satu media cetak, satu media elektronik. Okey, kalau kita tengok yang warna kuning itu, tu, hmm. iaitu uh, iklan tentang uh, cara untuk menonton didik TV, kan? Iklan ni kan okay. uh, secara digital selalu nyalah. Yeah. Dan yang sebelah itu adalah It poster. Ya, yeah, saya. <laughs> Okey, yang ni adalah poster secara digital juga, okay. iaitu uh, berkaitan uh, nak menyampaikan macam nak bagi tahu bila waktu uh, apa programnya kan? Okey. Ah. Jadi kita tengok kat situ kalau media cetak ni, kelebihan dia Bahan iklan disampaikan secara bercetak contoh surat khabar hmm. majalah dan juga katalog poster dan kad perniagaan. Okey, seterusnya bersifat statik. Ah, ha, bersifat statik ni maksudnya macam contoh ni, dia duduk di sini sahaja. Ha, dia tak gerak. Okay. dia tak gerak. Okay. Boleh ke kalau kita ambil dan kita gerakkan ha. atau kita bagi kepada pengguna? Lepas tu, selepas itu iklan bersifat visual, gambaran, iklan yang disampaikan kekal dan suka untuk dikemas kini. Yelah, bila kita dah cetak, kita dah, kalau kita nak ubah, kita kena ulang cetak kembali. Hmm, Okey, akhirnya, yang terakhir iaitu maklumat terhad. Oh uh, uh, bila tadi bila kita nak cetak yang kedua uh, kita ubah informasinya eh, agak terhad okay. Cikgu, Cekuali Ter yang banting ni pun media cetak kan? Ya, yeah, ini media cetak. Ah okay. uh, cuma media uh, bahan yang digunakan tu berbeza. Ah uh, okay. Okay. Yang seterusnya media elektronik, bahan iklan disampaikan melalui peralatan elektronik. Okay. Uh, iaitu melalui radio Television Internet Papan hmm. iklan digital pun dah ada sekarang ni LED, LED billboard ah, ha, uh -huh. nampak uh -huh. Okey dan juga gadget lah uh. Seperti telefon Tab kan Okey bersifat dynamic Selalu gerak-gerak Okey ya eh. Dynamic tu maksudnya bergerak lah hmm. Okey interaktif menarik minat Okey Seterusnya bersifat audio visual Bila iklan tu dia ada audio Dan dia ada visual gambaran Okey, iklan yang disampaikan mudah dikemas kini. dan akhir sekali maklumat lebih banyak dan meluas. Senang untuk diperolehi. Mudahlah kata. Okey. Okey, ah dah sampai Faham? kepada soalan. Oh, ada soalan. <laughs> okey. Okey. Okey, okay, soalan dekat sini, uh, nyatakan dua jenis kaedah apa uh, iklanan yang Chris dah pelajari. Ah, okey okey. Okay. Baik, murid-murid di rumah pun boleh cuba jawab eh. Okey. Okey, nyatakan dua jenis. Ha, Haa. yang ni Cikgu baru saja mengajar tadi. Yes, uh, saya. Uh, media cetak yes, saya. dan juga media elektronik. Okey, betul. Yes. <laughs> Okey. Yes. Okay. So dua kaedah okay. pengelanan ini yang yang memang selalulah kita uh, soalan ini memang kita akan tanya dan kalau murid dapat mengetahui, dapat faham bermakna okay. dia faham apa ilmu yang disampaikan. Okey, yang kedua kita tengok pada uh, soalan nombor dua. mengapakah media elektronik menjadi pilihan per iklan hmm. pada hari ini kepada audien mengapa? Ah hmm. yang ni kebat sedikit. Okay. Ha uh ha. -uh. Saya rasa sebab uh, lebih senang uh, di, le, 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 lebih mudah diakses. Okey. Uh, lagi ada apa? Hmm, tidak terhad cikgu. Okey, betul. betul. Tepat. So ini adalah jawapan okay. dia. Media, Aa, cik. Aa. Media elektronik menjadi pilihan Periklan kerana mudah diakses, jimat dan mudah dibaca dan di mana-mana. Ah, okay. baik. Cikgu, jadi Chris ada dapat makan apa-apa tak? Boleh, alhamdulillah, cemerlang. Cemerlang. <laughs> Okey, okay, baiklah cikgu. Apa kata kita uh, berehat sebentar okay. boleh? Okey, okay. kepada murid-murid di rumah, jangan ke mana-mana, kembali lagi bersama Cikgu Aziz untuk RGD uh, mendengar atas di TV KPM. Selamat sejahtera semua anda sedang menonton Slot Mendengar Atas bersama saya Chris MJ untuk mata pelajaran RGD, ha, reka bentuk grafik digital bersama dengan Cikgu Aziz. Baiklah Cikgu, okay. tanpa melengahkan masa lagi, uh, apakah fokus kita untuk segmen ini Cikgu? Okey, untuk segmen ini, bahagian ini kita akan belajar berkaitan dengan keperluan bahan promosi. Hmm. Okey, keperluan ini kita akan tengok jenis-jenis... ...periklanan. per iklanan. Okay. Okay, yang pertama kita belajar berkaitan dengan gegantung dalam bahasa Melayunya. Gegantung. Tetapi yang biasa kita panggil yang sebelah ah uh, kris tu adalah banting. banting. Ah, ah okay, okay. okay. Jadi dekat sini apakah maksud uh, banting tersebut? Okey, banting ni ialah jaluran kain dalam posisi menegak okay. dan diletakkan di kawasan kumpulan sasaran. Dan yang ni adalah ukuran saiz dia. Uh, yang uh, biasa yang kita gunalah 3 kali 2 kaki dia kira kaki kaki uh, eh yang yang ada pada kris itu adalah 2 kali 6 kaki oh 2 uh, kali 6 ah ya okey faham okey dan bahan yang ada di bahan yang pada uh, banting ni adalah bahan tropulin terpalin -tropulin. Uh, plastik Oh, okay. okay. Dia plastik tapi macam lah. Bila kena hujan tu dia tak ada basah lah. Yeah, okay. Maaf. Okay, contoh dia adalah sambutan perayaan, jualan atau kempen. Oh, biasanya ini untuk Chris, kita Chris akan nampak ni di expo-expo je. Yeah. Ah, ini antara bahan yang paling murah yang boleh kita dapati sekarang. Ah, okay, ah okay. okay, Dan kita pergi yang kedua iaitu jenis dia adalah promosi berkaitan dengan kain rentang. Selalu kita panggil adalah banner. Oh, ah, okay. Selalu kita panggil ah, banner kan. Banner. Okay, yang ni uh, format posisi dia adalah melentang. Secara melentang. Jadi gambaran dia kalau di situ yang, yang, ni, yang air situ. Itu ada dalam bentuk skala. Ah, ah, okay. Okay, okay. okay uh, ukuran dia empat kali sepuluh kaki ataupun dua kali enam kaki itu uh, tinggi dan juga lebar. Uh, itu biasa. Okey contoh uh, bahan dia sama terpulin, setetik, polyester vinil hmm. polyester ni selalunya dia seperti macam kain sedikit ah uh, okey ah okay, okay. uh, sambutan boleh digunakan pakai untuk sambutan perayaan itu contohlah yang kita tengok pada skrin tu contoh kejohanan merentas desa kan ah, nah, okay, dia okay. digantung okey uh, okey seterusnya adalah risalah okey risalah ni ada uh, risalah ni, iaitu helayan yang bercetak informasi. Okey, risalah ni dia lebih banyak informasi yang dimas dimasukkan di dalam kertas dan juga untuk bagi tahu kepada pengguna kita boleh bawa ke mana mana lah, boleh angkat lah, hentikan. Okey, kalau ya, kat yang, sini cikgu yang ni dalam bahasa Inggeris brosur kan? Uh, brochure. Brochure. Ah, uh, pamphlet. Pamphlet. Tapi okay, okay. brochure berlipat ah. banyak. Oh yang ni bukan risalah sekeping. Ah. Ah, okay. faham, faham. ah Pamplet lebih mudah lagi. Dia ah. tiga beradik ni tapi berbeza. Berbeza. Ah, ah. Wow. Ah, okey. Okay, okay. Jadi kalau kita tengok ini risalah, risalah ni sekeping sahaja. Ah okey. Ah faham. sekeping ni maksudnya kita ambil sekeping dan kita boleh bagi kepada pengguna. Oh. Ah, okey. Eh. Oh dah tahu dah flyer. Ah, yes. Ah, flyer okay, okay, dalam okay. bahasanya selalu kita guna. Betul. Pasal lainnya risalah. risalah. Okey. Okay, okay. Jadi kalau kita tengok kepada yang hmm. uh, slide yang ni nararai iaitu risalah berkaitan dengan uh, apa untuk melaksanakan ekspedisi uh, yang yang di sini ya. Cikgu biasanya okay. untuk risalah ni kita guna bahan apa, cikgu? Uh, kertas saja. Boleh sahaja. jadi kertas. Okay. Uh, ataupun uh, boleh jadi juga uh, paling mudah kertas lah. Kertas pun dia berbagai jenis. Yeah. Kalau keris darah situ tadi kan uh. permukaan dia agak licin. Betul yang ni yang tu yang kasar sedikit. sedikit. Okey. Jadi bahan dia ni adalah daripada glossy paper, oh, kertas glossy, okay. kertas licin. Okey, dan kertas juga ada ketebalan berbeza-beza. Macam contoh yang ni kertas simili. Ada juga kita cetak atas kertas seperti ini. Ah yeah. ha, ni simili paper panggil. Okey. Okey. Okey, kalau kita tengok saiz dekat situ ada B5, A4, A5 dan itu adalah ikut cm si dia. Ah ha, yang ni kita boleh cetak menggunakan apa a uh, paper printer ataupun pencetak inkjet lah. Okey. Uh, jenis kertas tadi glossy, matte paper, art paper, craft paper. Kalau ha, macam okay. kertas macam ni matte lah kan cikgu? Ah ini yeah. no ini percetakan secara digital dia adalah laser. Oh, ah ha, okey okay. sebab a uh, percetakan laser dia menggunakan dakwat uh, serbuk kalau injek dia menggunakan ni injek guna dakwat dia cecair. Okey, faham. okey. Seterusnya kita pergi kepada poster. Okey, poster ini adalah ada saiz A2, apa tak A2, A3 atau A4 ni ukuran dia lah. Okey. Okey dan uh, yang seterusnya jenis kertas uh, juga sama glossy, semi glossy, matte. Matte tu yang jenis dia lembut sedikit. Hmm. Uh, kita rasa smooth saja. Okey, okay, penggunaan dia untuk jualan mega, pameran carnival. Okey, ni poster. Yang seterusnya iklan interaktif. Yang ni oh. yang baharu. Okey, iklan interaktif ni selalunya uh, akan digunakan pakai uh, untuk kita letak kepala atas untuk a uh, yang ni saya channel iaitu channel saya channel YouTube. Ah uh, yang ni kita panggil dia channel art. Yang ni YouTube banner lah. Ah YouTube okay, banner. Okey faham. ah. Uh, uh. Okey jadi dekat sini rekaan iklan itu punya size rekaan dan juga resolusi yang rendah. Kalau tadi, yeah. kalau yang ini untuk setting uh, penetapan dia di dalam komputer resolusinya adalah tinggi a uh, mi maaf, apa minimum 300 dpi okay. dot per inch tetapi kalau dalam channel art ini kita yeah. rendahkan 72 dpi okay. uh, nanti kalau tinggi nanti dia tak dia lambat untuk dia nak masuk di dalam internet ah, sebut a ah, ah, okey okey uh, seterusnya ukuran mengikut spesifikasi platform kalau Aa. kata uh, size, uh, size kita nak masuk dekat mana? Dalam lama web yeah. blog ataupun dalam uh, pembentangan seperti ini pembentangan. Uh, okay, eh? Okey. Jadi uh, kalau atau dikenali juga banner ads. Banner uh, ads. Uh, uh. Okey. Eh, ada soalan? Oh, oh. ada soalan. <laughs> okay. okay, okay. Soalan dia nyatakan bahan promosi yang sesuai untuk audiens atau pengguna untuk mengetahui lebih lanjut tempat-tempat menarik. Hmm, ha, ini kebat juga ni. Ris. Kalau ikut kris, risalah dalam bentuk berlipat boleh tak? Okey, boleh. Brochure. brochure. Ha, selalunya kita kalau kata nak tengok tempat yang menarik, kan yeah, banyak betul. informasi kan? Yeah. Ha, jadinya brochure yang berlipat. Ha, Okey. Okay. Betul tu. Okey, yes. soalan yang kedua. Apakah perbezaan format komposisi iaitu reka letak antara kain rentang dengan gegantung? Ah, ha, Okey. Uh, okay. gegantung secara menegak saiz okay. Dia. Menegak. Ah, ya. Okey, kain rentang secara melintang. Melintang, ya. Selalunya dalam dia. soalan dia. Ha. peperiksaan, kalau salah meletakkan format, markah akan hilang. Oh. Ya, dekat situ. Sebab tu pentingnya murid mengenai pasti uh, bagaimana uh, apa reka letak itu. Kalau banting memang semestinya menegak. Okey. Uh, Okey. Ha. Dan kalau kain rentang tu mestinya melentang. Kalau dia buat menegak, Hilang markah sangat banyak lah kat okay. situ. Walaupun rekaan yang dilukis tu cantik. Ah, faham. Habis. Baiklah cikgu jadi berapa markah yang Chris dapat untuk okay. soalan ni? Kalau kat sini 10 per 10 lah. 5 10 markah. per 10. Ha? Baiklah okay. terima kasih cikgu. Okey okay, sebelum kita teruskan kita akan beri sebentar boleh ya cikgu? Okey boleh. Okey kepada murid-murid yang sedang menonton jangan ke mana-mana kembali lagi bersama cikgu Aziz di slot mendengar atas diri TV KPM. Apa khabar semua? Saya Chris MJ temankan anda di slot menengah atas diri TV KPM untuk mata pelajaran RGD ataupun reka bentuk grafik digital tingkatan 5 dengan topik kita pengiklanan bersama Cikgu Aziz. Baiklah Cikgu, Chris pun dah tak sabar. Sekarang kita nak belajar apa pula Cikgu? Okey, seterusnya kita akan tengok iaitu dekat slide kita yang menghasilkan reka bentuk grafik promosi iaitu ciri pengiklanan yang baik. Menggunakan perisian oh, Okey untuk okay. nak hasilkan Contoh hasil Nak hasilkan banting ni Dia ada perisian Yang boleh digunakan Untuk kita buat reka bentuk Yang ni semulalah cikgu Perisian ah, dia ah, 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 ah. Okey Jadi dekat sini Macam saya Antara guru yang mengamalkan Pembelajaran berasaskan Projek sebenar ah. Bermaksudnya Walaupun banting ni dibina Bermakna ni boleh digunakan ah, Dan memang okay. perkhidmatan itu Telah pun diwujudkan Oleh murid Okey okay. Jadi untuk tahun ini Aa, kami melaksanakan program perantis pereka muda grafik. Murid akan diajar bagaimana menjadi pereka pereka grafik dan mereka menghasilkan aa, bahan promosi periklanan. Wah, hebat aa, ni Mbak cikgu. Okey, jadi okay. kalau kita tengok yang ni adalah murid yang terlibat iaitu aa, dia menghasilkan aa, apa poster. Oh. okey. Jadi kita tengok ah ha? itu mereka tengah melakukan a gerak kerjalah. Okey, kita tengok dia punya ciri periklanan. Pertama, spesifik kepada audien, kedua, mesej jelas, ikut tema dan akhir sekali adalah fokus kepada rekaan yang menarik. Okey, yang ni yang paling penting ni, iaitu proses gerak kerja mengikut fasa. Oh, ha, ada, dia ada fasa lagi? dia, ha Okey, okay, jadi untuk fasa yang pertama iaitu proses pengolahan idea. Proses pengolahan idea ni adalah aa, perkara yang paling perlu kita titik beratkan sebab kalau idea tak cantik ataupun idea tak menarik nanti iklan pun tak tak apa menarik ha, okey. Okay eh. okay. Okey iaitu langkah yang pertama brainstorming idea ataupun kita membuat apa aa, pemetaan aa, pemikiran bagaimana kita nak hasilkan aa, kempen atau promosi dia. Hmm. Okey yang kedua kajian lapangan visual maksudnya kalau kata tadi macam contoh pada aa, yang yang ada banting di belakang ni okay. kempen infak prihatin Okay, kempen Infak Prihatin ini iaitu kempen untuk uh, kumpul dana. Hmm. Okey, kalau sebelum ni kita info atas sedekah ni menggunakan wang, betul tak? Betul. Okey, tapi yang ni kita sedekah duit tetapi kita tukarkan dalam bentuk produk dan kita bagi kepada mereka yang memerlukan. Ah, oh, okey. Okay. Jadi kajian visual tu apa? Contoh produk dia nak berkaitan dengan jeli gamat. So kita carilah gambar gamat, apa semua kan. Ah, okey. Hmm. Dan seterusnya kita cetak gambar visual tersebut dan kita buat sesi konsultasi. Yang nombor 4 ini, sesi konsultasi ni maksudnya murid datang kepada guru dan juga kita pilih gambar. Okey, ni fasa yang kedua, practical manual. Nanti saya akan terangkan secara terperinci eh. Okey, boleh. Okey, practical uh, yang fasa kedua ni maksudnya kita dah start untuk nak melukis. Okey, kita akan buat lakaran kecil, lakaran kasar, enam lakaran kecil minimal oh, uh, untuk pentaksiran. Ah okay. uh, ah. Uh, Lepas tu kita akan pilih daripada lakaran kecil, kita akan pergi pada lakaran kasar tiga tiga unit lakaran dan seterusnya pergi lakaran komprehensif. Okey, dekat sini saya nak mudahkan, yeah. kita akan guna aplikasi CamScanner. Ah uh, boleh guna telefon saja kita akan scan dan kita akan masukkan dalam secara digital, ah. kita akan pergi ke fasa yang ketiga. Boleh dapat file PDF terus saja ke? betul uh, tak? JPEG. Kita start oh, JPEG. dengan JPEG ah, punya okay, format okay. file. Ya. Yeah. And then fasa yang ketiga proses tekapan kita tracing penyuntingan ni boleh guna Adobe Photoshop ataupun Adobe Illustrator. Ini nama dia perisian tadi. Ah ha, okey. Seterusnya kita akan setiap fasa ini dia akan dibimbing oleh guru. Okey, kita masuk fasa yang keempat iaitu penyudahan ataupun finishing. Ha, yang ni kita dah siap semua rekaan and then ah uh, seterusnya kita akan pamerkan. Okey, hmm. kita tengok satu okey ni tadi. Proses pengolahan brainstorming idea Okey eh. Yang ni peta ni, peta pemikiran ni maksudnya kita boleh cerita conteng je. Yang ni murid dapat. yang buat lah cikgu? Ya. Yeah. Ha, ni hasil oh. tangan murid lah yang hasilkan. So, kata, dia nak dapatkan idea dia. Okey. Seterusnya kita pergi kepada apa, proses praktikal. Yang ni kita lukis. yang ni adalah lakaran kecil. Kalau di sini saya buat 10. Okey. Okey. Dan kita akan pilih mana yang terbaik. Okey. Seterusnya kita akan pergi kepada lakaran kasar. Okey, lakaran kasar ni kita dah pilih daripada lakaran kecil tadi dan dia akan pergi kepada idea yang lebih terperinci. Seterusnya, okey, ni lakaran komprehensif. Ini idea awal. So, dia lukis secara idea awal dan yang ni secara digitalnya. Oh, ah, okey. Okey. Okay. Okay, yang ni kita tengok pada proses tekapan. Dia ada fasa apa, proses dia nak buat secara digital. Okey, langkah pertama kita kena-kena pasti software apa. Okey, langkah yang kedua tetapkan saiz. Lepas ni kita akan buat demo. Oh, okey. Baik. Ah, okey. Jadi langkah yang ketiga masukkan image. langkah yang keempat masukkan teks, langkah yang kelima adalah kita masukkan ikon untuk yang nak dihubungi kan? Ha ah. ah, secara ah, apa ah, jelas, langkah keenam susun karya ikut komposisi. Okey, langkah ketujuh. Okey, yang ni adalah bahasa arahan. Oh, yang ini Dalam penting murid, ni penting ni? Ha, bahasa arahan ni maksudnya kita ber, ah, saya akan buat secara demonstrasi selepas ini. Okey. Ah, dan langkah yang ke-8, reka letak bentuk. Ah, Okey, okay, faham. Jadi, yang ini adalah murid yang menghasilkan ah, rekaan ini. Oh, ini murid yang hasilkan? Ah, yang ini adalah lelaki. Ah, ah. Wow, ah, okay. cantiknya. Ah, jadi, ah, kita akan pergi demonstrasilah. Ah okey ah, kan? baiklah cikgu. Betul ah. kita ni bila nak belajar pun Chris lebih uh, suka belajar secara praktikal tu. Yeah, ya praktikal amali. Tak suka dah teori saja. Ya. Yeah. Okey baiklah murid-murid okay. uh, yang untuk bagi yang sedang menonton sekarang okey boleh tumpukan perhatian okey. Okey untuk murid-murid RGD jom kita saksikan uh, demonstrasi cikgu untuk menghasilkan karya. Ya. Yeah. Karya poster eh. nah uh, uh, no. banting okay. yang di belakang ni. Banting yang belakang uh, uh. ni. Okey. Okey nampak ni kita boleh nampak periskian okay. ada fon-fon ada belainan okay. sikit ada gambar jeli gamat kat sini okay. ha ah, tajuk dia pun kempen infak prihatin Okey okey faham. Jadi faham. yang pertama sekali kita akan tentukan perisian apa. Okay. Jadi dekat sini saya memilih uh, perisian Adobe Illustrator. Jadi Baik. yang ni adalah uh, paparan antara muka uh, perisian uh, apa? Adobe Illustrator. Senang untuk kita uruskan untuk uh, gambar yang bersifat vektor. Okey. Okey jadi yang pertama kita akan pergi file. Tadi I... kan ada langkah-langkah tadi kan? Ah yeah. uh, ni langkah dia. Pergi file kita buka new paparan dan kita tentukan tetapan Yang ni kita panggil dia tetapan Okey So saya pilih uh, inci, uh, inci Yang ini Okey Iaitu ini format dia adalah Secara menegak Sebab ha. dia banting Semang kan Menegak ha, Okey Okey okay. Dan kita tekan okey lah ha, Ini Paparan yang ini Adalah Kawasan kerja kita Okey Jadi kalau kita nak buat Seperti banting yang di belakang tu Kita tentukan Saiz dia Ambil uh, Rectangular tool Ha, tool ni memang nama dia yang ni lah rectangle tool. Okay. Dan kita klik dua kali kita tentukan saiz. Di sini saya tentukan saiz 3 kali lebar dia 3 dan uh, panjang dia adalah 9. Saya so, dia akan dapat macam ini. Okey. Ha ni kita letak tengah lah Ah, Okey okay. okay, dah nampak bentuk dia dah ah, ha, Bentuk dia sahaja dulu eh Okey okay. okay. <laughs> Kalau uh, pada uh, awalnya kadang-kadang yang di tepi ini, tool box ini, pertamanya kita memang kena hafal. So banyak ni tool box. Kena hafal ni, cikgu? Ya. Okay, <laughs> kena okay. hafal. Okey. Selepas itu, kalau kita tengok, uh, dia ada elemen di belakang. Betul kan? Elemen apa cikgu? Uh, elemen contoh, ada, tulisan. Ada teks. Ada image. Okey, image. Uh, image. Dan juga dia ada kesan khas contoh yang, yang ni. Aa, Ya kesan khas. Oh. Aa, so jadi kesan khas ini yang kita nak masukkan di dalam ruangan ini. Okey. Okey, jadi untuk masukkan warna, kita tengok asas warna itu hmm. adalah warna aa, Hijau hijau. Kan hijau tekos warna asas okay. dia kan. Okey. Jadi dekat sini warna dia ini aa, kita klik pada swatches. Yang ni kita panggil dia aa, apa? Aa, pilihan kotak warna. Okey, kita pilih ini warna dia. Okey kan rupa ah. asas dia. Jadi kat kawasan ni yang ini adalah bahagian line tepi. Jadi kita tidak perlukan kita palangkan dia sahaja. Okey. Okey. So ini asas dia. Jadi kita masukkan aa, apa aa, bentuk yang seterusnya. Ini untuk proses tekapan eh. Aa, kita masukkan gambar. Saya pilih dulu gambar untuk kesan ah. arabesque Q yang di belakang tu arabesque. Ah yang belakang yang bentuk corak-corak tu. Ah yang ni. Ah ya saya. Okey. So okay. yang ini kita ambil Image ini, kita open. Okey, dan kita copy control -C, C, adalah shortcut C. Okay. untuk uh, copy dan kita paste kawasan sini. Dan ni boleh besarkan. Hmm. Okey, kan? ni kita besarkan tekan shift. Tekan shift ni sebab kita nak bagi sama besar. Ah, ah okey okay. Jadi yang seterusnya Okey, kalau kita tak guna ni kita buanglah. Mantaplah okay. tadi cikgu ni. Eh, ini masih, ni? Ini Misik ini kan? asas. Asas. Okey, okey, okey. Okay, kalau kita tengok dia ada pattern dekat situ. Okey, pattern dekat situ kita pergi pada sini bentuk. Yang pattern okay. yang mana cikgu? Yang ni. Ya, saya. Okay. Yang atas dulu. Kita ambil oh, yang ya. atas dulu. Ya. Okay, okay. Kita ambil sini sedikit dan fokus sini. Yang ini kenapa dia jadi terus berwarna sebab kita akalarkan atau warnakan bahagian dalam. Jadi ah. kita tukar tukar untuk swatches bahagian sini. Ha kan? Ada ha, jadi garisan sahaja. Okey, kita klik dan kita tengok pattern di situ. And then seterusnya oh kita juri. cantum balik. Cantum ni sebabnya kita nakkan a uh, saiz ini sahaja bila nak klik ni kita kena bawa dia ke atas ini. Oh, ha, okay. Kita klik pada garisan dia sahaja, kan? Okey. Dan yang ini kita akan make clipping mask. Lepas ni Chris akan buat. Oh. <laughs> Okey, okay. saya okay. kena So kita dapat pattern ni. Tu tak Okey. Okey, okay, kita bawa dia ke atas sini. Oh. Ini. Dah dapat corak dia. Ha, dah dapat corak. Macam mana nak nak turunkan ah nampak dia macam ke ah tone down, kabur. Kabur hmm. kan. Okey, Yang tu cabo, kita kena adjust ambil opacity, transparency. Oh, transparency. Okey. Dan kita turunkan. Kita turunkan. Okey. Okey. Jadi ah. dia nampaklah. Okey. Itu untuk, untuk kesan situ. Okey. Seterusnya, dah, bila dah dapat yang ni, kita pergi kepada tulisan. Ah. Okey. Tulisan mungkin. Okey. Teks. Dekat tulisan, dekat dalam ini, dalam perisian ini, kalau tak jumpa, dia tak ada kan dekat tepi ni kan? Ah, tepi tak ada dia Kan? No? Kita tak ada, kita ambil dekat window. Window. And then, kita scroll dia lagi. Type. And then, kita ambil character. Ah keluar dah tu. Oh. Ni boleh gerak. Oh, okey okey. Ah okey. Karakter. Jadi kan ni saiz dia kecil kan? Kita besarkan dia dulu. Okey besar. Okey nampak besar kan? Okey kita memang tulis. Memang kena senang nak nampak ah -ha. kan cikgu. Kempen. Okey. Kempen. Okey. Kempen infak, infak prihatin. Infak prihatin. Infak prihatin. Okey. Okey infak P ha, R I H A T I okay. K kan? Ah betul. Ah, ha, Pihatin, okay. K K K so, okay. uh, campaign import Pihatin kita buat kat luar dulu. Okay ni kan. Oh. Okay ni nama tulisan yang ada pada benda itu adalah nama dia Hidayatullah. Dia, tulisan Na dia nama tau. Nama font dia lah juga. Ya, nama fon ah. font dia. Okay. Ah, ha, dah jadi. Ah, cantik. Okay. okay, okay. dah jadi dapat. dekat sini, kalau tengok dia punya paragraf iaitu pemerenggan dia adalah secara sebelah kiri. Ya. Yeah. Kan? Yang di sana sebelah Dia Teng center, tengah-tengah. Jadi kita tukar dekat sinilah. Okey, tengah-tengah. Dan kita masukkan. boleh besar kita kecilkanlah. Yang ha. ni boleh besarkan ya? Okey, okay. besarkan kita tekan control positif. Okey. Yang ini kita besarkan. Okey, kita kecilkan ni. Okey, duduk. Okay. Macam mana nak buat ada kesan belakang? yang mana? Yang oh. warna pink. Yang ni shadow dia. Ah ya shadow. Okey, okay. yang ni kita just copy dia, control C. Okey. Kita copy. Kalau nak guna uh, keyboard shortcut alternate je, tekan alternate dan tarik. Hmm. Dah ada dua. Okay. Ha kan. Okey, yang ini kita masukkan warna yang kita nak. Ah, merah jambulah jeku. Ah ah. Ah Okay. Tetapi okay. di depannya adalah hitam, betul tak? Betul. Okey, kita letak dia rapat. Ah. Okay tapi ni warna Ni kan Dia lain kan lain So ini pun. Klik kanan Arrange Send to back okay. okay Sekejap Sekejap ni Send to back Okay ha, Send to back Bermaknanya dia Yang Kat belakang pula ah -ah. Okay Okay Oh, wow, menarik sangat cikgu. Krista okay. <laughs> cuba sikit boleh okay, tak? Okey, boleh. Okey, okay, ni kita grok kan ni control G dan masuk sini. Ah, okey okey. Okey, ni tak nampak kan? Tak nampak sebab dia kat belak ke ya. belakang. Bring oh, arrange. Ah, ah, dah dapat okay. dah. Okey, Krista cuba sikit. Ah, okey, ni nah, kalau nak cuba kita buat okay. yang ini. Yang mana cikgu? Bentuk yang ni. Ah. Okey, bentuk yang ni. Okey, Kris pergi file. File. Open sebab image kan aah pergi file image image okey limau limau okey buka okey copy dia oh kan anna anna a klik dia dulu dia dekat sini dia kena bagi okey control okey pergi kat paparan ni okey control v control v okey dah kan okey gerak dia tepi sikit dan kalau tengok pattern dia kan dia macam nak bentuk permit sikit kan ah betul dia macam ah ya jadinya ambil line tool yang ah, ni ni, ni. Yang pen pen ah pen tool klik klik dekat sini buat okay. bentuk dahulu ah klik klik okey tarik sini tarik sini ah okey buat okay. bentuk macam tu okey okey ah, okey dan sambung dia mesti bersambungan mesti bersambungan ah, eh baru kita boleh dapat dia satu uh, okay. Rupa okey dah. dah tapi dia gambar penuh ni dia warna kan yeah. okey tukar ni ah uh, okey tukar, tukar okey uh, tukar anak panah move tool move tool okey select dua-dua Select uh, Ah uh, yes, select. Okey, klik eh? kanan. Okey, kanan. Mac clipping mask. Mac clipping mask. Okey. Ah, dah jadi. Dah <laughs> jadi. <laughs> dah jadi. Okey, okay, bawa dia tu? letak bahagian tengah tadi bahagian kan, bahagian tengah. tadi. Ah, sini. Ah, okay. Wow, ah, besarkan okay. lah nanti okay. Susunan dia Bestnya Tekan bucu ni Okay Kena tekan shift Nanti oh, tekan tak shift. sekata Okay, shift. okay. shift Ah, ya yeah. Okay. Ah okey. Macam so, mana nak nak turunkan dia? Oh. Klik. Ah transparansi kan cikgu. Ah ya, yeah, turunkan transparansi. Transparansi turunkan. Ah okey. Ah okey. Okay. Nampak Baik. kat situ. Nampak dah yeah. cikgu. Okey, ke dah ini, lebih faham yang dah. Ni okay. Okay, yang ini asas sajalah. Okey. Okey, ini asas saja. Kalau kita nak tengok yang keseluruhan, okey. Kita boleh tengok okey. Ah. Yang ini, alright. Yang ni murid dah lakukan. Ah, okey, ah, okay. faham. Okey tadi kan. Uh, susunan dia apa semua. Okay. Jadi uh, dia ada kontra tajuk dia and then penggunaan warna dia. Hmm. Okey. Okay. Memang Chris lebih faham lah gunakan uh. uh, perisian Illustrator. Eh? Yeah. Adobe Industry Illustrator. Industri juga memang menggunakan perisian ini yang mana kita mudah untuk buat penyuntingan. Okey. Uh, okay. Baiklah cikgu. Sudah habis ke cikgu atau uh, ada lagi okay. so ada soalan eh? Ha. -ha. Ah, ada soalan. Yes, Chris dapat okay. ganjaran. Okay. Baiklah okay, kita tengok ya. Okey. Okay. okay. Jadi di sini soalan dia berikut okay. merupakan langkah proses menghasilkan reka bentuk bahan promosi okay. poster yang menggunakan perisian tidak mengikut urutan. Jadi A B C D E. Okey A membuat tetapan saiz poster, B menentukan perisian, C membuat tetapan jenis tulisan, D menyimpan hasil karya, E lakaran komprehensif. Okey, apakah jawapan dia di ha. susun? Okey, langkah pertama E. Okey. Uh, membuat tetapan saiz poster. Okay. Langkah kedua A. A ha? sorry E tadi mengimbas lakaran komprehensif. Ha. Yang kedua, Okey ke, E, okay, E yang langkah kedua A membuat A. tetapan saiz poster. Okey. Langkah ketiga B menentukan B. perisian grafik. Okey. Uh, langkah keempat C okay, membuat C. tetapan jenis tulisan, saiz dan warna font. Dan ha. nah, akhir sekali uh, D, D menyimpan okay. hasil karya. Okey, kita tengok okay, berapa jom. yang betul. Ini jawapan dia. Yes! Betul, eh? E, A, B, C, D. Alright, yes. Betul, betul, <laughs> cikgu. Ah, ya Okey, Chris dapat, okay. dapat makan berapa ni? Okey, yang ni boleh dapat 10. 10 ah, makan. Rezeki pagi. Baiklah, yes, kita bagi tempukan okay. kepada Abang Kris dan juga murid-murid di rumah. Ah. Okey, baiklah, cikgu. Sebelum kita teruskan, kita akan berehat sebentar. Okay. Uh, jadi, jangan ke mana-mana. Kembali lagi ke slot mendengar atas bersama cikgu Aziz untuk RGD. Hai semua, anda sedang menonton slot Menengah Atas bersama saya Chris MJ untuk mata pelajaran RGD bersama Cikgu Aziz Baiklah Cikgu, untuk yeah. segmen seterusnya apakah okay. fokus kita Cikgu? Silakan. Okey, seterusnya kita akan pergi menghasilkan bahan promosi untuk tujuan periklanan iaitu antara contoh-contoh penghasilan bahan promosi. Antaranya kad perniagaan yang kita boleh bagi kepada bakal pelanggan kan? Ah, seterusnya okay. risalah. Okey, risalah jika kita lihat di tepi kris pun ada. Yeah. Yang ni pun ada. Yang ni risalah saiz dia adalah saiz uh, A4. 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 Ya. Yeah. Okey. Okay. Uh, kalau kita tengok sini uh, okay. bahan promosi kita boleh juga buat rekaan seperti voucher, kupon, uh, tiket, kalender ataupun cenderamata. Itu oh. antara contoh dia. Macam postcard. Uh, ya yeah, postcard juga antara promosi periklanan. Okey. Okey. Jadi kita akan pergi kepada analisis pentafsiran menganalisis hasil karya eh uh, periklanan. Okey, ini adalah murid yang menghasilkan poster yang ada uh, apa uh, risalah yang ada di depan ni, penganjuran pertandingan apa uh, e-sport. E ya, yeah, insya-Allah wow. jika diizinkan kami akan membuat apa uh, pertandingan ini pada tarikh 25 tarikh wow. itu. Ha, ha so Iqmal dan juga Hakimi. Idlan. Ah yes, Idlan Hakimi. Okay, dan mereka okay. ni juga adalah pemain. Ah uh -huh. okay, okay. Sebab mereka uh -huh. bercita-cita untuk jadi pemain e-sport profesional. Hmm, jadi juga. apabila masuk dalam bidang uh, periklanan ini atau bidang reka bentuk grafik ini adalah platform yang terbaik wow. untuk polish mereka punya uh, kemahiran. Okey. Okey. Jadi kat sini penerangan dia okey kalau kita tengok pada yang sebelah sana uh, rekaan yang kali pertama yang warna ah uh, warna hitam warna merah jambu Ah merah jambu tu itu rekaan dia yang pertama. Oh. Ini secara digital punya rekaan. Faham. Tetapi apabila kita buat sesi konsultasi, dia menghasilkan rekaan yang seterusnya yang lebih mudah untuk orang nampak. Sebab yang ni memang anak murid yang sediakan sepenuhnya. Jadinya bila kita pertama kita nakkan ada kontra tajuk dia kan. Hmm. Ha, jadi kalau kita tengok sini pun boleh ada ni ah uh, iaitu tajuk pertandingan peringkat sekolah. Ha, mereka yang menganjurkan kesemuanya untuk pertandingan ini dan juga bila poster tu jelas dan nampak ya. baru orang faham. Faham? Ha -ha. Tapi Ketujuhu. kalau yang mula-mula tu saya saya pernah tanya kat dia juga. Ah ha, rasa-rasa nak tak guna yang ni. Cikgu tak nampaknyalah kata. Ya, yeah. dia tak menarik sangat juga. Ha, jadi cikgu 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 buat konsultasi hmm. untuk penambahbaikan. Dan kertas yang ada di sana adalah kertas simili, kertas biasa. Kertas biasa. Ha, okay. dan yang ni cetakkan dalam glossy. Ah. Ha, jadi proses ini lukisan itu juga mereka lukis sendiri secara uh, menggunakan perisian tadi. Oh, ilah lah. Ya. Yeah. Wow. jadi, dia orang lukis satu-satu-satu. Itu tadi secara manual kita lukis guna apa? Uh, guna pensel, hmm. Tekaq gambar, tekat balik. Itu yang proses lama. Wah, sungguh uh, berbakat Cikgu. Ya. Sebab so, kita nak daripada asas je. Dan okay. kita berbalik kepada yang belakang. Oh, yang ni? Ah uh ah. -uh. Ini Yang apa dia? Okey, kita tengok kat banting. sini pentaksiran dia. Boleh tak Chris tengok apakah perbezaannya? Ah, okey. Ada Cikgu. yang ni. Uh, font berlainan. Okey. Okey, posisi posisi dia pun lain. Okey. Lepas tu yang untuk yang ni tak ada jom tempah. Aaah. Uh -uh. Okey. Lepas okay. tu oh cikgu, kat sini Kita nampak konten dia berlainan sikit yeah. kat bawah ni. Bukan berlainan lain. sikit, berlainan sangat. Ah, berlainan <laughs> sangat. Ada ada lebih. Uh -uh. Yang ni ada lebih, yang yeah. tu tak ada pula. Okey. Hmm, tu je kot cikgu. Okey, Tania Kris boleh okay. menganalisis dan tengok. Okey. Okay. Dekat sini apabila pentaksiran menganalisis ini kita lakukan, jadi murid dia akan tahu di mana kesilapan rekaan yang dihasilkan. Okey, yang yang kalau kita tengok pada bahagian yang belah kiri Kris okay. ni, belah ni, okey. Yeah. Yang ini adalah uh, rekaan pertama. pertama. Uh, rekaan pertama. Rekaan okay. pertama, uh, proses penghasilan idea secara digital dia, dia dilakukan. Yeah. Tapi apabila dah semak semua balik, rupa-rupanya berlaku kesalahan yang major. Kesalahan oh. major ni maksudnya yang langsung total uh, sepenuhnya tak, tak boleh digunakan. Apa kesalahan dia cikgu? Okey, adalah konten uh, ataupun isi kan kandungan. Okey, isi kandungan dia memang salah. Ah, sebab sekarang ni dia nak mempromosi... Okay. ...tentang ah, set sihat kasih ni. Betul. Tetapi dia punya isi kandungan dia... ...untuk menghilangkan sakit badan. Jadi hmm. dia tak teli. Maksudnya dia tak ada kaitan. Ha hmm. kan? Okay. Dia tak relevan, ah, tak ikut tajuk dia. Apakah perkhidmatan yang dia nak pamerkan? Sama ada hmm. dia nak perkhidmatan kepada dia, dia nak... Ah, ...apa, menghilangkan sakit badan... ...ataupun ah, perkhidmatan untuk yang urutan distress tu. Faham. Ah, bila berlaku kesalahan dekat sini... Ah, mahu tidak mahu Murid kena lakukan semula oh, Itulah alamak. risiko yang akan didapati oleh Maksudnya murid belajar daripada kesilapan Betul-betul ah, Memang kalau dalam bidang graf, ah, reka bentuk grafik digital ni Memang murid kena betul-betul teliti Hmm. Uh, okay selalunya yang tu murid tak nak buat jadi lepas, <laughs> Dia ulang balik Jadi bila dia, dia orang dah betulkan uh, Dia dah repair balik Dia dah buat balik semula Jadi kita uh -huh. baru tahu Oh rupanya banting yang dihasilkan Untuk uh, apa uh, ajak audien Untuk menempah set kasih ni Nanti dia akan dapat percuma Yang produk semua tu lah uh, Okay hmm. jadi barulah dia ada kaitan Dan tulisan pun sangat memperanan Kalau harga yang sana tebal Yang sini nipis Jadi uh, harga ni sangat penting untuk... Uh, apa audien tahu. Okay. Dan kita tengok juga ilustrasi dia memang murid ni lukis secara tekapan tadi. Ah, ah okey. Okay. Dan ah cikgu saya nak tanya sikit, hmm. apakah elemen uh, yang mesti ada untuk menarik perhatian audiens cikgu? Pertama ilustrasi. Ilustrasi macam ah, ni ah gambar. Ah ilustrasi dia boleh jadi vektor, hmm. dia boleh jadi bitmap. Bitmap tu kita takat gambar orang ni yang realiti lah. Okey. Ah okey kan. Ha. Ah. Huh. Okey, seterusnya Ceng, juga wan, ya, warna, warna main kat kanan. Ya. Okay. Warna sangat penting warna yang kita ambil tu jangan terlalu pudar. Oh. Ha, sebab penggunaan warna, kalau warna yang terang, fluorescent yang orang panggil kan? Fluorescent okey. Ha, tak boleh digunakan pakai sebab nanti dia orang nak tengok banting ni di oh. selalu tepi jalan tu tak? Betul betul. Kalau orang tengok silau, nanti berlaku pelanggaran pula. Oh, okay, okay. <laughs> okay. Jadi warna fluoresen tu eh? ya. Haa. Tidak digalakkan. Tidak lah, digalakkan cikgu. lah Okey okay, okay. faham. untuk cetakan juga kalau kita tengok tadi, konten itu tadi dia terlalu rapat. Hmm. Haa, terlalu rapat pun tidak boleh. Nanti bila cetak dia akan makan, maksudnya dia oh, akan potong. Dia akan terpotong. Haa, dia akan terpotong. Kita boleh tengoklah contoh di sana. Dia Hai. akan terpotong. Yang inilah cikgu. Ah, ya. Dia okay. terlalu rapat. Ah, okey faham. Okay. Baiklah. ...Kris pun dah telah berjaya menganalisis... Yeah. Uh, ...hasil karya uh, yang telah dihasilkan oleh murid-murid cikgu... ...tapi Kris nak tanya... Hmm. Uh, ...bagaimanakah prestasi keseluruhan Kris hari ini? Okey. Terima kasih. Memang sangat... ...walaupun baru belajar... Yeah. Uh, yes. ...tapi boleh menganalisis dengan jelas... ...dan boleh mengetahui di mana kesilapan... ...di mana pembetulan yang dibetulkan. Kan? Yeah. Uh, sebab ciri-ciri kalau proyekografik ni, and, uh, ...terutama dalam bidang piklanan... Pertama ketelitian. ketelitian. Sebab so, kita tak nak langsung nampak ada kecatatan kat situ. Ah, kita ah, tak okay. nak. Nanti ah, pelanggan marahlah kan? Betul, ah, betul. Ah, sebab yang ni melibatkan kos. Okay. Macam contoh yang tadi yang yang lari pertama tadi dah salah, hmm. memang kos totally akan hangus. Ah, kita akan okay, gantikan okay. dengan yang baru. Faham. Sebab kita nak dengan pelanggan yang terbaik, kan? Baik. Faham ah. Jadi Kris dapat 10 per 10 lah juga hari ni. Ya. Yeah. Yes. Cemerlang. Cemerlang. Baiklah cikgu dan uh, nampaknya okay. kita telah pun tiba ke penghujung episod kali ni tapi Sebelum tu, okay. mungkin Cikgu boleh kongsikan rumusan mengenai topik kita hari ini, Cikgu. Silakan. Okay. Topiknya hari ini, paling penting pertama murid mengetahui apakah uh, bahan yang sesuai bahan untuk yang sesuai. menghasilkan okay. periklanan. Yang kedua, apabila bahan kita dah tahu, uh, idea kita dah tahu, bagaimana proses? Proses, proses pengolahan okay. idea itu semestinya dengan pertama, kajian lapangan. Yang kedua aa, apa aa, lakaran kecil, lakaran kasar, lakaran komprehensif. Dan fasa yang seterusnya iaitu pendigitalan, proses pendigitalan hmm. menggunakan perisian. Okey. Akhirnya sekali adalah finishing tadi. Finishing. So proses ini yang perlu murid ketahui. Okay, Apabila faham? murid telah pun mengetahui semua proses ini mereka melalui baru kita akan taksirkan murid ini dengan aa, apa aa, dia punya nilai tahap pentaksiran itu. Okey, faham cikgu. Dan bagaimanakah Chris dan juga murid murid yang sedang menonton okay. uh, nak dapatkan bahan tambahan cikgu untuk topik yeah. kita hari ini. Okey, kalau di sini macam saya saya selalu ingatkan kepada anak murid saya, okay. karya kita maruah kita. Oh. Jadi buatlah kerana kita buat kerana pandangan Allah ataupun pandangan Tuhan, makanya kita tidak dikecewakan. Hmm. Ah ha, sebab so bila kita buat sesuatu tu dengan ikhlas, segalanya akan jadi yang terbaik. Baiklah cikgu dan bagaimanakah Chris dan juga murid-murid yang sedang menonton di rumah nak dapatkan bahan tambahan cikgu untuk topik kita hari ini cikgu? Okey, so kita boleh melayari portal Del 5 ah. di sana banyak bahan yang kita boleh dapati okay. dan saya juga antara pengguna portal Delima 5 wow. memang okay. sangat Baiklah. senang okey senang sekarang. eh portal de uh -huh. okey dengan itu saya ingin ucapkan ribuan terima kasih kepada Cikgu Bukhari selaku juru bahasa isyarat dan juga Cikgu Azi untuk yeah. kelas yang sungguh menarik hari ini sekian daripada saya Chris MJ kita jumpa lagi hanya diri TV KPM bye semua